Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton di rumah? Bersama saya Ustaz Taha. Hebat sangat soalan yang dikemukakan oleh Fadlan Muttalib kan. Kalau kata binatang dua alam tu apa dia? Jawapan yang mudah sekali, Fadlan sendirilah kan. Dia dua alam. Dia boleh masuk dalam air dan dia boleh jalan atas darat. Okey, baik, tak apa. Para penonton di rumah, bagi mereka, kita mulakan dengan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Commencing by praising Allah Subhanahu wa taala, our creator, nourisher, cherisher, provider, protector, creator, sustainer and curer. And we send blessings and salutations to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his entire household and his companions. And आप सबको salam कहता हूँ जो उर्दू समझने वाले हैं, dan kak dia kepada mereka yang memahami bahasa Rusia. Baik, seperti yang Kak Farah sebutkan tadi dan Fazlan sebutkan tadi, kita akan bermuzakarah atau berbincang berkaitan topik manusia dalam lima alam. Kita semua tahu bahawa pada basically ni kita ni berasal daripada alam arwah, okey? Kemudian kita masuk perut ibu, kemudian datang ke bumi, kemudian kita akan mati dan kita akan dibangkitkan dan akhir sekali kita akan pergi ke syurga. Untuk itu kita mulakan dahulu perjalanan manusia yang pertama, iaitu yang pertama, ini pen merah tak boleh. Kita ambil pen hitam. Yang pertama sekali, perjalanan kita ketika di dalam alam arwah. Sebab tajuk dia lima alam. Arwah ini, okey. Best juga sembang pasal arwah ni. Biasanya di Malaysia, kalau kita tengok when somebody dies or somebody passes away, so kita sebut nama dia ada arwah di sebelumnya. Arwah ayah saya, ataupun arwah ibu saya, arwah pakcik saya. Actually, the term arwah has been used wrongly in Malaysia. Arwah itu adalah kata jamak kepada, dia adalah kata jamak kepada roh. Roh ni artinya soul ataupun roh lah, roh. So we cannot and then orang yang mati tu satu, tapi kita letak pangkat kat dia arwah. So itu yang satu Ustaz nak point out kat sini lah. Sebenarnya kita sebut arwah itu sebab cara penggunaannya salah di Malaysia, tapi sebab dah biasa dah kita gunakan. So tak apa, kita masuk alam arwah. Alam arwah ni adalah alam di mana semua roh-roh berkumpul sebelum roh ini ditiupkan ke dalam badan manusia. Dan a point to be noted, mereka yang berjumpa di dunia, katalah saya dah jumpa Fazlan Muttalib, saya dah jumpa dengan Farah Adiba, saya jumpa dengan Azina Muhammad dan sebagainya. Artinya di alam roh itu saya dah berjumpa dengan mereka. Ataupun saya berjumpa dengan isteri saya, artinya di alam roh itu pun saya dah berjumpa dengan isteri saya. Yang menyebabkan saya pun nak kahwin dengan dia lah kan, automatically. Jadi, tetapi yang menyebabkan kita tak ingat alam roh itu, whom we met, whom we greet ketika dalam alam roh itu adalah kerana bila kita lahir, kita dengan dosa-dosa yang kita buat, ingatan kita jadi lemah dan akhirnya kita lupa siapa yang kita pernah jumpa di alam roh itu. Sama juga, mereka yang kita jadi musuh kat sini, mereka yang kita benci, artinya di alam roh itu pun kita dah pernah gaduh di sana. Itu menurut ulama-ulama hadis yang mengatakan. Dia sama. Dia punya tema ataupun dia punya nada tu berterusan. Bagaimana dia tak baik di alam roh, bila datang ke dunia pun dia akan gaduh sama orang yang dia gaduh di alam roh. Ataupun kata kedua, alam arwah ni kita boleh sebut sebagai alam sulbi. Kerana dalam surah A'raf Allah Ta'ala sebutkan, selepas Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam AS, Allah Ta'ala letakkan semua anak-anak Nabi Adam AS ke dalam sulbinya. Sulbi itu ialah, inilah kita punya di untuk laki ni di tempat yang mana dia punya I forgot what is the term in English. Tempat itulah tempat. Okay, anyways, so Allah Taala sebut dalam surah A'raf ayat ke-172, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Allah Taala ketika melahirkan anak-anak Adam alaihissalam, dulu ketika Adam AS dan Hawa AS ada dua sahaja, Allah Ta'ala keluarkan. Dan dikatakan dalam tafsir Al-Jalalain dan tafsir Uthmani, anak-anak Adam ini keluar daripada sulbi.
tulang sulbi Adam dia seperti semut-semut keluar daripada rumah-rumahnya. Banyak. Benda tu memang kita tak boleh bayangkan bagaimana semut-semut ataupun orang-orang kecil ataupun anak-anak kecil keluar daripada tulang sulbi Nabi Adam alaihi salam. Dalam ta'dad ataupun hazaro ki ta'dad में बहुत ज़्यादा थे, the amount of the babies coming out of the tulang sulbi itu banyak sekali. Itulah alam yang pertama, alam sulbi ataupun alam arwah. Kemudian apa yang Allah Ta'ala lakukan ketika itu? Allah Ta'ala wa ashhadahum ala anfusihim. Ingat sebab tu Allah Ta'ala kata, Nabi SAW kata, bila kita lahir ke dunia ini, kullu mauludin yulad alal fitrah, semua bayi itu dilahirkan atas fitrah Islam. Kerana apa? Di alam roh, tuan-tuan dan puan-puan, mudah kita nak faham, alam roh itu betul-betul sama macam alam dunia ini. Cuma bezanya kita tak ingat sahaja. Itu alam yang pertama. Dan ketika itu, kita semua adalah orang Islam. Allah Ta'ala kata, wa ashhadahum ala anfusihim. Bro, okey. Sekarang ni, gua dah cipta you all. Dah cipta kamu semua. Sekarang korang pergi dunia, nak jadi orang baik tak? Nak percaya kepada aku tak? Dia kata, alastu bi rabbikum. Ya, kenapa pula? Tidak, Allah Ta'ala kata, bukankah aku Tuhan kamu? Bukankah aku yang menciptakan kamu? Dia kata, qalu bala. Sebulat suara kita kata, ya. Kamulah Tuhan. You are our Lord, you are our creator, nourisher, cherisher, provider, protector, sustainer, semuanya. Kita dah sebulat suara kata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu bila kita lahir keluar daripada perut ibu, kita semua beragama Islam. Dan kalau kita mati, walaupun anak orang kafir, dia lahir dan dia mati, dia masuk syurga. Dan adalah beberapa qaul yang lain. Itu alam arwah, iaitu alam roh yang pertama ataupun alam sulbi. Apa yang Allah Ta'ala firmankan lagi dalam surah Al-A'raf? An taqulu yawmal qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Dan dia kata, janganlah, apa Allah Ta'ala kata, kamu menjadi saksi agar di hari kiamat nanti kamu tidak mengatakan sesungguhnya kami tidak diberi peringatan dalam persoalan ini. Hebat, okey. Ustaz, sebelum nak masuk dalam poin yang kedua pun, tengok ini berkaitan akidah. Okey, bila kita lahir, bila kita dalam alam sulbi, kita Muslim. Dan Allah Ta'ala, kenapa Allah Ta'ala ambil perjanjian daripada kita? Supaya tak menyesal. Supaya tak menyesal akhirat kelak. Tak menyesal satu. Dan yang kedua, tak, kalau kita, orang kata, what do you say tak merungut ataupun tak merungut dan sebagainya. Artinya, di alam sulbi, kita Muslim. Kita dah berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya apa? Satu, supaya tak menyesal. Kedua, di akhirat kelak tak merungut. Bila di sini saja kita boleh lihat, bila kita masuk ke alam dunia, tengok-tengok, kita jadi orang kafir. Katalah kita lahir di rumah orang kafir dan kita buat dosa dan akhirnya kita mati dalam keadaan orang kafir dan kita masuk sampai ke alam mahsyar. Ini laju sikit Bila Allah Ta'ala nak campakkan kita ke dalam neraka, maka apa pertama sekali orang kafir akan kata? Dia kata, wahai Allah, kamu tidak adil. Kamu nak campak saya ke dalam neraka, sedangkan kamu tak hantar mana-mana utusan kepada saya. Maka ketika itu Allah Ta'ala tarik balik. Kamu tak ingat ke masa dulu kamu dah Muslim dah? You were born Muslim. I took the oath from you and you gave your word that I'm going to become a good Muslim when I come into this dunya. But when you came to the dunya, you become a kafir. So, I'm not to be blamed. Siapa-siapa tidak boleh dipersalahkan. Yang salah adalah kamu sendiri kerana kamu dah janji bahawa kamu menjadi seorang Muslim. Sebab tu ada akidah Maturidiyah yang mengatakan, Ustaz contoh habis. Akidah Maturidiyah yang mengatakan orang yang duduk di dalam hutan seperti Fiji ataupun di Afrika, yang mana tak pernah lihat Al-Quran, tak pernah jumpa nama Islam, tak pernah nama dengan nama Allah pun wajib bagi dia untuk beriman kepada Allah. Dan kalau dia tidak beriman kepada Allah, dia mati, dia masuk neraka dan tidak ada hak bagi dia untuk mengata apa-apa nak merungut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang sebabnya Allah Taala ambil, itu yang sebabnya Allah Ta'ala ambil janji daripada kita ketika dalam alam roh. Okay, actually akidah ni a bit rumit lah.
It's very complicated, but to understand it, basically that is what happens in Yaumul Mahsyar. Okey, baik. Sekarang kita masuk kepada alam yang kedua. Alam roh ni sebenarnya beribu-ribu tahun juga. Cuma masalahnya हमें याद नहीं होते, तो जब पैदा हो जाते हैं अपने गुनाहों की वजह से सारी चीजें भूल जाते हैं. So kita masuk ke alam yang kedua adalah al-alam dunia. Setengah orang kata, some people say during your time in your mother's stomach, the womb, it's not stomach actually, the womb, itu pun satu alam juga. But most ulama doesn't consider that as an alam because di sana tidak ada ujian, tidak ada soalan, tidak ada satu kehidupan sebenarnya. So alam yang kedua itu bukanlah alam perut ibu tapi alam perut dunia ini sendiri. Sejak kita dilahirkan, bila kita lahir, Allah Ta'ala hantar terus dua malaikat. Jeng jeng jeng. Kita lahir kan, keluar kepala dululah kalau normal tu kan. Keluar kepala, terus ada malaikat bersama kita. Bukan malaikat, syaitan pun datang sekali. Jeng jeng jeng. So, di situlah bermula alam dunia. And then macam biasalah ayah kita akan azan. Alamak, siapa tutup buku ustaz? Dah hilang buku surat. Kan? Dan kita akan lahir dan sebagainya kan. So Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Mu'minun. Kalau yang ada Al-Quran di sana boleh buka tafsir. Surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 15. Allah Ta'ala kata, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Allah Ta'ala pertama beritahu, sesungguhnya kami telah melahirkan, menciptakan manusia daripada tanah campur air. So jadi macam tanah liat. Min sulalatin min tin. Daripada tanah liat Allah Ta'ala ciptakan kita. Sebab tu sebab macam mana tanah ada macam-macam warna. Ada warna hitam, ada warna putih macam Fazlan Muttalib dan sebagainya. Ada warna coklat macam Ustaz Toha dan sebagainya. So samalah memang kita diciptakan daripada tanah. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Baik, ini ayat ni terlalu mendalam. So bila kita diciptakan ke alam dunia ini sebenarnya adalah salah satu alam yang sangat penting yang akan menentukan kejayaan seseorang manusia itu di akhirat kelak, yang mana kehidupan itu kekal abadi. Actually, dan apakah kita masuk, apakah sebab Allah Ta'ala cipta kita? Sebab hidup ataupun maksud hidup. Allah Ta'ala dah bagi tahu jelas dalam ayat 59 surah Zariyat. Semua orang tahu. Saya rasa ayat ni kita boleh ulang kali dan ustaz akan ulang benda yang sama. Allah Ta'ala kata, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Ciptakan manusia untuk beribadat. Ibadat, Ibn Abbas mengatakan ibadat artinya, matlamat ibadat adalah ma'rifat. Makrifat ni bunyi je macam power, macam sempoi kan, macam makrifat, tarikat apa semua kan. Tapi makrifat ni artinya mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana solat kita itu boleh membawa kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana setiap kali kita memetik tasbih kita itu, tasbih digital ataupun tasbih kayu, kita ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana setiap kali saya sebagai seorang kameraman, saya lihat, saya goyang kamera ke kanan kiri, macam mana benda ini boleh dekatkan saya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya sebagai seorang pengacara TV di Assalamualaikum, macam mana saya boleh dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab at the end adalah itulah maksud hidup kita. Sebab tu orang kata bila pergi buat kerja niat ibadat. Kenapa? Bila kita buat kerja, kita mencari rezeki yang halal. So pastikan setiap gerak-geri kita itu mendekatkan diri pada Allah SWT. Indikator dia mudah. Kalau kita buat satu kerja itu, kita tak ingat Allah, kita tak rasa kita makin dekat dengan Allah, artinya itu bukan ibadat. Kerana ibadat berhasil kepada makrifat. Kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So ada lagi 3 alam yang Ustaz belum sempat kongsi pada hari ini. Mungkin boleh bersama dengan Ustaz Toha minggu ini, esok hari. Minggu depan pun boleh sekali. Sampai bila-bila selagi ada. Assalamualaikum. Sekian itu sahaja daripada saya, Ustaz Toha. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.